KPM. Kanda, sampai hati Kanda mahu menghukum Dinda. Ah, sampai hati? Dinda juga sampai hati memperlakukan Kanda begini. Apa kesalahan Dinda, Kanda? Ha, itulah kau. Eka buat gulai lomak batang pisang. Eka pun letak pokok pisang. Apa roman eh? Ha ni pasal apa? Takkan nak letak pokok nyok pula. Aduh, ya. Assalamualaikum. Hai, salam sejahtera. Apa khabar anda semua? Anda sedang menonton Teras di Didik TV KPM bersama saya, Nisakir. Dan ini adalah guru yang akan bersama-sama dengan kita di sini. Tidak asing lagi. Sosok tubuhnya kita kenal. Tetapi sebelum itu kan, cikgu, saya nak terangkan kepada anda semua. Agar kekal menjaga SOP di mana sahaja anda berada. Contohnya macam kami berdiri menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter atau lebih. Memakai pelitup muka di tempat. Pak awam kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun serta lazimkan penggunaan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Walaupun cikgu kita ni dah tidak asing lagi di teras ni tapi kita tetap nak berkongsi profil beliau. Jom sama-sama kita saksikan. Hai. Persilakan GTR Great Teacher Ridwan. Ha, apa khabar Cikgu? Sihat, alhamdulillah Nisa. Ha, sekali lagi di teras Cikgu Ridwan merupakan guru mata pelajaran sejarah dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri 9. Itu yang cakap bahasa Nogori tadi tu. Yo, dan yeah. dia pun rapat dengan apa yang kita nak belajar gini yeah, ha. rapat dengan apa yang kita akan pelajari pada hari ini di mana topik kita adalah keraja sejarah kerajaan Kedah. Kelantan, Negeri Sembilan dan juga Perlis. Macam biasa kan cikgu, saya mestilah tak nak sorang-sorang. Sebelum saya tanya cikgu apa topik yang akan kita pelajari dengan lebih lanjut lagi, saya nak jemput rakan-rakan saya yang juga pelajar-pelajar dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Hai, apa khabar semua? Berjumpa lagi kita. Kita ada kawan baru hari ni, Cikgu. Betul. Kawan baru. Jom kita sama-sama berkenalan dengan mereka. Saya persilakan adik Nabila Syohada. Silakan. Hai, saya Nabila Syuhada. Kemudian kita ada adik Afifa, silakan. Hai, saya Afifa Bagia. Hai Afifa, kita jemput putri, Putri Nurul Iman, silakan. Hai, saya Putri Nurul Iman. Okey, seterusnya Siti Khadijah. Hai, saya Wan Siti Khadijah. Hai dan kawan baru kita Marsha, sila perkenalkan diri anda. Hai, saya Nur Zahra Marsha. Hai semua, apa khabar? Semua sihat ya? Alhamdulillah kalau sihat, kalau ceria, kalau bersemangat dan bersedia macam biasa bagi Kak Nisa double thumbs up. Yey Semua kawan-kawan kita Dah bersedia lah cikgu Bersemangat Saya macam biasa Kalau subjek Ataupun mata pelajaran sejarah ni Saya pun bersemangat Ada je cikgu Ridwan ni Yang nak bawakan Untuk kita ya cikgu Okey Tetapi sebelum itu Sebelum saya tanya cikgu Apa kaitannya Situasi kita tadi tu Dengan mata pelajaran kita Pada hari ini Saya nak tunjukkan kad ucapan digital Yang kita terima Daripada murid-murid Di seluruh Malaysia Bersempena Dengan sambutan Hari Guru 16 Mei Yang akan tiba Tidak lama lagi Dengan tema hashtag terima kasih Cikgu dan tema untuk sambutan Hari Guru adalah uh, berguru demi uh, berguru demi ilmu bina generasi baru Baiklah seperti anda lihat di kaca uh, TV anda ada ucapan digital yang dikirimkan terima kasih kepada yang mengirimkan kepada kami di Didik TV terima kasih semua Baiklah Cikgu saya nak tanya uh, kita kembali kepada topik kita iaitu sejarah Kerajaan Kedah Kelantan negeri sembilan dan perlis apa yang kita nak kupas hari ini Cikgu? Ha. Okay, hari ini kita akan belajar tak banyak tapi juga tak sikit yeah. ha kerana kita akan merangkumi empat buah negeri mm -hmm. kita akan belajar pengasasan kesultanan untuk keempat-empat buah negeri ini tadi iaitu Kedah Negeri Sembilan. Yeah. Perlis dan Kelantan. Jadi... Uh, pada masa yang sama... Uh, itulah tadi kita tengok... Dalam scene yang tadi tu... Negeri Sembilan jumpa dengan Kedah. Uh, kan dah jadi logat macam tu. Maksudnya... Yeah. Ada hubungan... Di antara negeri-negeri... Mm -hmm. Yang akan kita belajar hari ini. Ya. Yeah. Ini adalah subjek bagi tingkatan... Dua. Tingkatan dua. Jadi kawan-kawan di rumah... Boleh terus sama mengulang kaji... Dan mengambil nota... Daripada sesi kita... Pada hari ini. Betul. Mungkin cikgu nak kongsikan... Dengan lebih lanjut lagi... Uh, mungkin uh, situasi zaman dahulu kan cikgu tak uh, semestinya tidak sama macam zaman sekarang dan empat negeri ini terletak di orang kata apa sisi yang berlainan dalam Malaysia ni Betul jadi macam mana boleh ada Ha dia punya sambungan connection dia tu. Ha dekat situlah lah keistimewaan dia empat buah negeri ni tadi. Kalau yeah. kita tengok dekat dalam DSKP Betul. eh. Dalam DSKP negeri yang lain tu dipecahkan. Pahang hmm. yang lain tu dipecahkan satu kelompok yang lain sebagai warisan dan pergestanan Melayu Melaka. Tetapi untuk empat buah negeri ni okay. walaupun tempatnya berbeza tetapi dia ada perkaitan. Kalau kita tengok hmm. Kedah duduk dekat utara dengan Betul. Perlis mungkinlah sebelah-sebelah. Yeah. Tapi Negeri Sembilan dengan Kelantan agak jauh sikit. Sangat Tapi jauh, yeah. ada kaitannya. Ha. Okey saya tertarik sebab daripada utara kita ke selatan dengan 9 dan kita ke timur pula ke Kelantan dah satu tiga titik yang sangat-sangat berbeza Betul. dan saya kira kalau zaman sekarang sekalipun kalau kita uh, mengembara ke sana ataupun kita pergi ke contohlah saya nak pergi dari Pahang nak pergi ke Kedah jauh, jauh. tu naik kereta berjam-jam kalau orang zaman dahulu bagaimana agaknya mereka boleh sampai pengaruhnya di negeri-negeri ini seterusnya menjalinkan satu hubungan hubung kait antara keempat-empat jadi mm -hmm. itu apa yang akan kita kita pelajari pada hari ini iaitu subtopik kita adalah Sejarah Kerajaan Kedah, Negeri Sembilan, Kelantan dan juga Perlis. Saya hari ini rasa macam alamak macam banyak je kita nak belajar pada hari ini cikgu ya? Banyak agak-agak banyak yeah, tak? Ya banyak, memang banyak. Ha, yeah. Itu sebab kita bawa extra gang extra sikit. Ha, ha, mungkin kita perlukan bantuan beliau Ha, untuk menjawab soalan dan juga membantu rakan-rakan di rumah berkenaan dengan uh, topik kita pada hari ini. Baiklah, saya kira rakan-rakan di rumah pun macam dah bersedia. Betul. Kawan-kawan ha, di studio dah bersedia, dah bagi double thumbs up kan? Tanya lagi sekali kan? Dah urut-urut. <laughs> <laughs> Yang penting kekal uh, bersedia dan juga ke kekal fokus selama satu jam kita bersiaran ini kan? Sebab saya pun dah, orang kata apa, dah uh, tak sabar-sabar ni cikgu. Jom kita mulakan pembelajaran kita. Silakan cikgu. Baik. So... Hari ini kita akan tengok eh kita akan belajar tentang sejarah Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Okey. Baik, dekat sini kita tengok ini adalah sukatan kandungan ya. Eh. Ni dalam DSKP. So Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Jadi kita akan belajar nampak banyak tapi ya. tak banyak, tapi juga tak sikit. Yaitu okay. kita akan belajar 6.31 memperihalkan pengasasan Kesultanan Kedah, hmm. Negeri Sembilan, Kelantan dan Perlis. Dan kita juga akan menerangkan hubungan di antara keempat-empat buah negeri ini tadi. Dan di Rahim. akhirnya di akhirnya, murid-murid di studio maupun murid-murid di atas talian maupun murid-murid yang di rumah akan aa, ha, dapat membuat kronologi pengasasan kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis serta menyatakan hubungan kerajaan keempat-empat negeri ini tadi. Baik. Ha. Okey, jadi boleh kita mula ya Nisa? Silakan Baik, cikgu. kita mulakan. Baik, kalau kita tengok, okey. Ini adalah satu ilustrasi yang didatangkan kepada kita tentang keadaan. Kalau kita tengok, mm -hmm. hari ini ya uh, uh, sedang kicuh diperkatakan di media yeah. sosial tentang tamadun Sungai Batu. Baik. Uh, mm -hmm. yang kita jumpa di Kuala Sungai Merbok. Kalau kita tengok dalam peta? Mm -hmm. Ada Kuala Sungai Merbok. Baik, kita nak tanya pada murid-murid yang ada dekat atas talian ni. Baik, apa yang kamu nampak ada dekat dalam uh, ilustrasi yang dipaparkan ni? Siapa, Siapa nak apa? jawab. Okey, uh, Khadijah, Khadijah pula dah. Maaf Syuhada, silakan. Syuhada. Ha. Cikgu, saya nampak kapal cikgu kat situ. Nampak yeah. kapal. Okey, okey, kapal kita accept, kita terima. Okey, lagi yang lain? Yang lain, Khadijah. Ya, yeah, Khadijah. Silakan. Saya nampak gunung Jerai kat belakang tu. Gunung, gunung jerai. jerai. Ha, okay. Gunung Jerai, okey. Ada lagi yang lain? Ya, yeah, Iman. Silakan. Saya nampak Sungai Mas. Sungai Mas. Mas Perkataan Sungai Mas ni ya. Ha, Baik Sebenarnya apabila dekat sini Macam yang Khadijah cakap tadi Bila kita nampak gunung Jerai ni Kita dah tahu dah Ini mesti Kedah Betul Ini mesti Kedah Jadi ha, Minggu lepas Cikgu dah bagi tahu Untuk hmm. kelas hari ni Tolong buat pembacaan awal Jadi hari ni Cikgu nak dengar Apa pembacaan awal daripada kamu Baik Siapa yang sepatutnya buat negeri Kedah Siapa Afifah, ya, Afifah. Baik Mari Afifah Kita kongsikan Apa yang Afifah dah baca tentang negeri Kedah Mari kita kongsikan seperti ya, apa yang saya dah baca kerana Kedah Maharaja Dewi Baraja dari Parti datang ke Kuala Sungai Merubuk Kedah pada sekitar tahun 630 Masih dan Nerma Dewa dan terperasa kedua orang Melayu di Kedah setelah menghadap dan menantik Maharaja yeah. Dewi Baraja menjadi Raja Kedah. Ya. Yeah. Maharaja Dewi Baraja sebagai Raja Kedah Baginda kemudiannya telah membina pusat kerajaan di Sungai Man kawasan pemerintahan kerajaan Kedah dan kembang menerusi kemudian kota atau pusat-pusat biran baru setelah seseorang pemerintah menaiki kasta. Mm -hmm. Kedirutan kepada Sungai Menbuk yang menghalang ke Sedang dan Dunia Cerai iaitu pusat tertinggi Kedah telah menarik kehadiran pedagang. Ah, okay. saya menarik bila dia menyebut yeah. benda ni. Maksudnya nisa, yeah. dia baca dari sumber yang betul. betul. Ha, terima kalau kasih, kita Afifah. tengok, okay. ya terima kasih Afifa. Baik kalau kita tengok, memang betul. Kemunculan mm -hmm. kedudukan Kuala Sungai Merbok yang menghadap kepada Selat Melaka mm -hmm. menjadi faktor yang penting kemunculan kerajaan di negeri Kedah. Okey, kalau kita tengok sama seperti maklumat tadi saya dengar Afifa ada sebut tentang Maharaja dan Baraja. Jadi yang dikatakan datang daripada Parsi pada sekitar tahun 630 masih mm -hmm. suka untuk saya ingatkan, murid-murid di atas talian maupun yang di rumah, bahawa masih bermaksud ah selepas. Kosong. Kalau sebelum tu dia akan tulis SM. Sebelum masih. Sebelum, masih. sebelum tahun kosong. Yang mana tahun ni? Ha, tahun yang kita guna sekarang lah. Sekarang yeah. 2021, 2021 masih. Cuba tolak 2021 dengan 630 ni. 1000 ha, lebih tahun yeah. ya, dekat situ. Jadi... Tun Tan Derma Dewa dan Tun Perkasa adalah ketua orang Melayu di Kedah yang hmm. mengadap dan melantik. Jadi kita tengok pemasyuran Maharaja Derma Raja sebagai Raja Kedah telah disusuli. Telah disusuli uh, dengan pengiktirafan alat kebesaran yang dibawa dari Parsi. Kenapa dari Parsi? Ah, ni tadi. Sebab Maharaja Derma Raja daripada Parsi. Parsi. Okey, baik. baik kalau kita tengok ini adalah uh, kerajaan Kedah hari hmm. ini. Uh, ini adalah peta negeri Kedah hari ini kalau kita yeah. tengok. Uh, atas tu dah, dah jadi perlis. ya. Ah uh, eh atas tu dah jadi perlis. so ini adalah Kerajaan Negeri Kedah. Cikgu, cikgu, saya perasan kan daripada pertama episod kita dulu uh -huh. dengan kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Yeah, betul. Uh, kalau kawasan tu ada muara sungai, ni, mesti masyur. Mesti uh, mendapat tumpuan ramai, cikgu. Betul. Uh -huh. Kalau kita tengok pun yeah. waktu awal-awal belajar dulu-dulu hmm. waktu Tingkatan satu, ingat lagi tak? Yeah. Waktu kita belajar tentang tamadun ya, waktu betul. kita belajar tentang tamadun, tam, semua tamadun awal tu didirikan di tebing sungai tebing mesti sungai. nak kena ada sungai sebab waktu tu mungkin senang nak jadi sumber pengangkutan air, ya yeah. kita bawa benda boleh tergapung. terjun kat sungai naik brrr, dah boleh sampai yeah, dekat betul. bawa lepas tu nak balik kita larilah kat tebing tu balik Dan semula ke atas kan kawasan itulah kawasan yang subur untuk sumber tanaman baik. Okey cikgu kita akan sambung pembelajaran kita selepas ini kita berhenti hak seketika jangan ke mana-mana kembali ke teras didik TV KPM. kpm dd tv kpm PM masih bersama saya Nisa Cikgu Ridwan serta rakan-rakan saya dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan. Jom cikgu kita teruskan pembelajaran kita. Baik kita tengok eh. Ya. Kalau tadi kita tengok dekat sini. Okey kita dah baca. Okey benda ni semua boleh nampak eh. Baik. Semua murid-murid uh, di rumah maupun yang di atas talian boleh nampak. Mari kita kongsikan satu klip video tentang Negeri Kedah. Mari kita saksikan. Jom kita sama-sama saksikan video ini. Kerajaan negeri-negeri Melayu secara umumnya boleh dibahagikan kepada dua bentuk iaitu kerajaan negeri Melayu tua dan kerajaan negeri Melayu baru. Kedah merupakan salah sebuah kerajaan Melayu tua yang sezaman dengan kerajaan Pahang dan Perak. Kesultanan Melayu Kedah pada hari ini merupakan kesinambungan berterusan daripada kerajaan yang wujud pada abad ke-7. Kerajaan Kedah telah pun bermula sejak daripada zaman pengaruh kebudayaan Hindu-Buddha lagi. Bukti kewujudan kerajaan ini telah dapat ditemui melalui kajian ekologi yang mengkagumkan yang terdapat di Lembah Bujang. Kerajaan Melayu Kedah di sebelah utaranya pernah melempasi sampai ke kawasan Ranung di Segenting kera Selatan Thailand hari ini. Di sebelah selatannya Melempasi kawasan di Lembah Kurau di Negeri Perak pada hari ini. Di kawasan pedalaman bersempadan dengan Kerajaan Melayu Patani. Ya, yeah, itu dia serba sedikit video berkenaan dengan sejarah uh, apa uh, zaman Melayu Kedah dulu eh? Ah mm -hmm. uh, zaman-zaman dahulu kala dulu. So, ah, ya. Ya, ya. apa tu Ah, uh, saya ada baca. Uhum. Menurut sumber arkeologi, aktiviti perdagangan di Pelabuhan Sungai Mas, Kedah bermula sejak abad ke-5. Dua sumber utama pengasasan kerajaan Kedah ialah Naskah Altare Salasilah Negeri Kedah yang mencatatkan pengasas pertama dari parti. Yang kedua, Naskah Hikayat Merong Mahawangsa yang mencatatkan pengasas pertama daripada keturunan Rom. Sadanya berpendapat Rum Ilah parsi pada masa tersebut. Wah, wow, baguslah Marsha ni dia rajin membaca untuk menambah pengetahuan. Ha, hmm. tu nama dia buat homework. Yeah. Cikgu dah bagi minggu lepas dan dia baca. Ha, pelajar macam ni yang kita nak harap. Murid-murid di rumah boleh mencontohi Marsha. Ha, hmm. baik. Jadi Habis cerita kat kedah Saya rasa cukup lengkap Maklumat tu tadi mm -hmm. uh, Afifah dah kongsi Kita dah tengok dekat slide Dan kita dah dapat Maklumat tambahan Daripada masyarakat Apa kata kita ke negeri Yang seterusnya Yaitu negeri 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 Sembilan, sembilan. Ha, Macam awal kita tadi Nogori Bila tengok. utara jumpa Nogori Masak gulai Batang pisang Dia letak pokok Pisang Baik kita pergi ke negeri Sembilan Siapa yang sepatutnya Buat negeri Sembilan Siapa Homework Siapa dia? yang sepatutnya Buat negeri okay. Sembilan Ya Iman Teruskan. Iman silakan dia nak korba pasal Negeri Sembilan ah. Negeri Sembilan pada awalnya Merupakan naungan Kesultanan Johor-Riau uh -huh. Sejak awal abad ke-15 Masyarakat Minangkabau yang berasal dari Sumatera Telah merantau dan mendiami beberapa wilayah di Negeri Sembilan Pada tahun 1770 Empat penghulu luar terdiri daripada Sungai Ujung Sungai Jelebu, Johor dan Rembau Telah menghantar utusan untuk menjemput anak Raja Minangkabau Raja Minangkabau bersetuju mengutuskan Raja Melewa sebagai mm -hmm. pemerintah Negeri Sembilan Pada tahun 1773, Raja Melewa mengasaskan Kerajaan Negeri Sembilan yang berpusat di Seri Menanti yang, yang Tuan Anta, 1872 hingga 1888 merupakan antara yang masuk Baginda berusaha menjaminkan keamanan negeri daripada campur tangan kuasa dua. Hmm. Ha, dan dah koba. Dah dan koba tadi. Ha, hmm. Berusaha. Oh, panjang berusaha. berusaha dia. <laughs> Baik. Betul. Bagus. terima kasih. Ha. terima kasih Iman. Ya. Itu namanya pembacaan yang baik. Uh, yeah. Maklumat yang diperolehi juga baik. Mm -hmm. Hampir dengan apa yang uh, cikgu sediakan untuk kamu semua. Baik, kita tengok betul. Negeri Sembilan asalnya merupakan naungan Kesultanan Johor Riau. Yeah. Dia asalnya di bawah Johor Riau. Kemudian abad ke-15, masyarakat Minangkabau berasal daripada Sumatera telah datang. Jadi, ketika itulah sembilan buah uh, negeri ini tadi. Ha, sembilan buah negeri itu. Ha, uh, nama dia Negeri Sembilan kan? Yeah. Okay, bergabung kemudian pada tahun 1770, empat penghulu luar. Luwak uh, luak ni tadi dia besar lagi daripada negeri tu daripada 9 dia jadi 4 so dia ada 4 penghulu luak mm -hmm. kemudian mantau tu jemput anak raja Minangkabau bawa ke negeri Sembilan untuk jadi raja kat negeri Sembilan lah yeah. okay, Minangkabau bersetuju memutuskan raja menewa sebagai pemerintah negeri Sembilan dan lepas tu raja menewa lah mengasaskan kerajaan negeri Sembilan yang berpusat di Sembilan nanti bermula daripada tahun 1773 jadi bila dia jadi raja dia kan tadi kan kita ambil dia daripada Minangkabau yeah. jadi dia dah guna gelaran dia sekarang dia dah jadi uh, Yam, Tuan, eh? Yam ha, Tuan Yam Tuan Seri Menanti dan mendapat periktirafan daripada pemerintahan Kesultanan Johor. Yeah. Ha. Okey semua masih okey ya mengikuti dengan baik ya. Yeah, ya Marshia nak ke eh, malam silakan. Ha aktif betul kawan baru kita ni Hai. silakan. Ah uh, kurang-kurang uh, saya ada baca. Ya. Yeah. Nama Negeri Sembilan merujuk persekutuan sembilan buah negeri dalam istilah Minangkabau yang membawa pengertian kawasan atau daerah. Sembilan buah negeri tersebut ialah Sungai Ujong, Lebu, Jempol, Johor, Rembau, Tampin, Ulu Mua, Inas dan Gunung Pasir. Gunung yeah. Pasir. Bagus, Masya. Terima kasih. Ha, betul lah. Ha, itu sama macam yang kita tunjukkan dekat sini. Ha, inilah sembilan negeri tu. Yeah. Ataupun negeri waktu tu bermaksud daerah ni tadi. Mm -hmm. eh. Okey, jadi Sungai Ujong. Ha, ni mungkin ramai yang tak tahu. Kawasan Sungai Ujong ni lah yang hari ni kita kenali sebagai Seremban. Seremban. Ha, tempat sekolah mereka ni lah. Ha, kerana Petra Makmur duduk di Seremban. Seremban. Eh. Okey, kalau kita tengok. Yang Tuan Antah pada 1872 merupakan antara pemerintah yang masyur. Ha, eh. uh, kemudian berusaha menjamin keamanan negeri dan yang paling menarik daripada hmm. awal negeri yeah. sembilan tadi mengambil putra daripada uh, Minang daripada Minangkabau hmm. untuk jadi pemerintah di negeri sembilan. Tapi, Tapi. bermula dengan pertabalan yang Tuan Radin, putra yang Tuan yang Tuan Lenggang pada tahun 1830 sistem penggantian digunakan maksudnya dah tak ambil dah daripada minangkabau jadi anak kepada raja yang semasa akan menaiki takhta menjadi yeah. pemerintah negeri tersebut Walau bagaimanapun jangan dilupakan ha, bidang kuasa empat undang-undang uh, yang ada jadi yang nak naik ni mesti mendapat perkenan ke empat undang tu baru yeah. dia boleh ditabalkan hmm, baiklah ha. okey seterusnya seterusnya cikgu. seterusnya ha kita pergi. Ha tadi dah kata daripada utara kita bawa ke pantai barat mengunjur ke selatan sekarang kita pergi ke timur. Ya. Yeah. Kita pergi ke timur dan kita akan bercerita tentang kerajaan Kelantan. Ya, yeah. ini saya sangat-sangat tertarik sebab saya orang pantai Timur, cikgu. Orang Tapi pantai saya buat Kelantan eh? saya orang Pahang. Ah, kau yang Pahang. Orang ah. Pahang yeah. lah kita je. Ya, yeah. ah. jadi sebelum kita ke kerajaan Kelantan pula kita akan beritirat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini. <intas> Detective TV KPM Detective TV KPM di Didik TV KPM ni saya nak kepada anda semua walaupun kita nak menyambut raya ni tetap menggunakan ataupun mengikut SOP yang telah ditetapkan ya dengan menjaga penjarakan fizikal dan juga menjaga orang kata apa norma-norma kita patut inilah kita sanitasi tangan kita kita pakai pelitup muka dan jangan lupa untuk tidak mengunjungi warga-warga emas yang berisiko tinggi baiklah cikgu kita tadi telah pergi ke kerajaan Nogori 9 kita dah pergi ke kerajaan Kedah Ah, ha, hampa semua masih mengikutikah? Saya nak tanya kawan-kawan saya ni semua okey. Kalau okey bagi Nisa double thumbs up. Okey, semua dah bagi double thumbs up. Jadi saya saya rasa kawan-kawan di rumah pun dah uh, aktif mengambil nota. Jom cikgu kita teruskan <laughs> ke yang seterusnya iaitu Kerajaan Kelantan. Silakan. Iya, yeah, betul. Baik kita kembali ke sini eh. ha, hmm. tadi kita dah sampai ke Nogori 9. Ah, yeah. nah, jadi daripada Nogori 9 ni kalau ikut kita nak ke Kelantan... Kita akan lalu Pahang dulu... Betul, Betul ya Nisa? Ya? Ha, Negeri kita tu... Betul. Jadi daripada Negeri Sembilan... Kita akan merentas Pahang... Dan boleh buat pilihan... Sama ada nak melalui Terengganu... Atau kita boleh lalu... Lebuh Raya yang baru... Dah buka... Direct yeah. daripada Pahang terus boleh sampai ke kota baru Betul. eh. Mm. Aa, jadi Kelantan ni sebenarnya agak istimewa pada mm. kita. Kenapa istimewa eh. Ha sebab uh, kalau kalau ingat ya Nisa dalam sesi sebelum ni kita yeah. pernah cerita tentang sistem jemaah menteri ya. Eh. So sistem jemaah menteri yang paling popular dan dijadikan teras yeah. aa, dalam aa, pembentukan pentadbiran di Malaysia pun mm. diambil daripada sistem jemaah menteri Kelantan. Aa, sistem jemaah menteri Kelantan. Jadi untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut dah adanya sistem jemaah menteri kita dah belajar Betul. tapi kita nak tahu dari mana asal usulnya negeri Kelantan ni tadi baik saya nak tanya minggu lepas juga saya dah ingatkan untuk baca tentang ni siapa yang saya suruh baca negeri Kelantan minggu lepas siapa Wan Siti Khadijah Wan Siti Khadijah anda orang Kelantan Orang Kelantan eh. Yeah. ke? Iya, yeah. kawan orang Kelantan. Okey, yeah. okay. jadi yeah. tepatlah orangnya. Ya. iya lah tu Kelantan letu Nama yeah. apa? Wan Siti. Ya, boleh panggil Wan ke Wan? Wan boleh? Boleh. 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 Ha. boleh. boleh, ha? boleh. Ha? Tu dah boleh. Ha. Boleh. Okey, silakan. Okay, silakan Kadijah. Okey. Ni Ambo nak rayak berkenaan dengan kerajaan Kelantan. Okey, baik. Pada tahun 1650, Kelantan merupakan sebahagian daripada negara patani Besar yang diasaskan oleh seorang raja iaitu Raja Sakti I. Okey. Pada tahun 1670, kemangkatan Raja Baha telah menyebabkan Kelantan berpecah kepada dua wilayah iaitu Kelantan Barat dan juga Kelantan Timur. Pada tahun 1672, di kota Kubang Labu, putera di sana iaitu putera Long Yunus Ya. Yeah. Telah berjaya menyatukan kedua-dua wilayah ini dan baginda dinaikkan pangkat sebagai Yang di-Pertuan Kelantan. Pada tahun 1777, uh -huh. baginda telah memindahkan pusat pemerintahan ke Kota Gelang iaitu di timur tebing Sungai Kelantan. Pada tahun 1837 hingga 1886, Baik. terdapat seorang sultan iaitu Sultan Muhammad II. Dia adalah salah seorang daripada pemerintahan yang masyhur. Baginda telah mengasaskan Kota Baharu sebagai pusat pemerintahan pada tahun 1844. Baginda juga mempunyai istana balai besar sebagai tempat bersemayam dan juga sebagai tempat pentadbiran kerajaan Kelantan. Baik. Terima kasih kepada Khadijah di atas penjelasan dan perkongsian aa, mengenai dengan kerajaan Kelantan. Hmm, Kelantan. Baik kalau kita tengok nama ni ya. Uh -huh. Aa City Wan, City Khadijah ha. Yeah. Bersemangat dia bercerita tadi betul-betul uh, kata apa? Cerita tentang kampung sendiri. Yeah. Ha, cerita tentang kampung sendiri. Tapi suka untuk saya saya ketengahkan dekat hmm. sini. Bagus. Uh, maksudnya murid-murid kita ni menjalankan homework dia dengan baik, Betul. membuat penerokaan bukti terhadap sesi pembelajaran kita ini. Persediaan yang mereka ada cukup baik. Tahniah. Baik. Itulah penting dia Dari Kelantan Sampai ke Negeri Sembilan Ya, ya Masya ya, Silakan Masya. Ada soalan Bagus Masya Ya tu. Masya Teruskan Masya Ha Cikgu Saya dah baca Yang apa Cikgu suruh baca tadi Apa yang ha. awak baca tu Masya Negara petani Negara patani Besar meliputi Gabungan wilayah Terengganu mm -hmm. Patani Singor, Singora dan Patalong Ya Pusat pentadbirannya Adalah di kota Pangkalan Datu Pemerintahan kerajaan ini juga dikenali sebagai keluarga diraja jembal dan bertahan hingga penghujung abad ke-17. Ya, terima oh. kasih Marsha. Bagus mereka ni ya. Sejarah melibatkan banyak pembacaan. Banyak Kalau kita pembacaan. faham jalan cerita, kronologi, orang-orang uh, yang berkepentingan ataupun watak-watak uh, watak utamalah ya. Yeah, ya, betul. Dalam kronologi sejarah ni, pasti anda tak akan rasa sejarah ni susah, cikgu kan? Betul. Sejarah ni sebenarnya seronok sangat. Betul ya. sangat sebab kita sebut sejarah bahasa Malaysia. masih yeah. Bahasa Inggeris kita sebut his story. Jadi, hmm. bagus budak ni. Cikgu dia cikgu lelaki, betul lah tu. His, his story. story. Ha, cerita cikgu lelaki dia. Ha, mungkin cikgu dia ni hebat ni. Yeah. Selalu bercerita Saya dengan dia ni. Saya nampak Masya angkat tangan lagi. Ya, yeah, Silakan, Masya, Masya angkat tangan lagi Masya. Ha. Betul, apa lagi Masya tu Masya? hari, hari ni. Silakan. Uh, ini ada satu fakta untuk Nijah. Nijah ah. tahu tak? Agak Gapada dia tu. Apa dia tentang Cik Siti Wan Ah, tahu. Cik, tahu. Cik Siti Wan Ha. Cik Siti Wan adalah raja perempuan dekat Kelantan yang berjiwa rakyat. Yeah. Dia seorang pemerintahan yang memang disayangi oleh rakyat di sana. Mm -hmm. Cik Siti Wan juga memerintah wilayah tepi sungai Kampung Cali pada awal abad ke-17. Kijang <laughs> yang ada di duit syiling wang emas tu hmm. merupakan binatang kesayangan baginda dan telah dijadikan sebagai sebagai simbol pemerintahan kerajaan Kelantan. Ya, tak Terima kasih Kadijah dan juga Masha. Baguslah mereka turut sama berkongsi informasi tambahan. Apa yang kita boleh baca? Sekarang ni zaman dah maju. Betul. Kita buka je internet tu, kita dah boleh mengakses kepada pelbagai uh, sumber uh, pengetahuan, informasi-informasi uh, tambahan. Tetapi pastikan kita baca di sumber yang betul. Okay. Betul. Jadi keadaan itu berubah ya, betul. kalau dulu eh kalau ingat waktu kita belajar sejarah dulu ya. eh okey masuk waktu sejarah cikgu keluar ke depan okey Keluar buku salin, cikgu yeah. pun keluar dia punya kapur ha, tam, tam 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 tulis kat depan betul. kita pun salin, hafal dan jawab exam. Jadi waktu tu ramailah bila kata nak masuk degree, nak buat sejarah, tak, nah. tak nah. Penat nak. Tak ana. Subjek apa paling cikgu. susah selepas matematik tambahan? Sejarah, sejarah. kan. Jadi bila keadaan itu berubah, inilah yang kita panggil sebagai pembelajaran berpusatkan murid. Guru yeah. sebagai pemudah cara macam yang Nisa cakap tadi, bila merujuk kepada satu-satu bahan, mm -hmm. pastikan bahan itu betul dan Siapa yang akan mengesahkan bahan ini adalah sumber yang betul? Yeah. Sudah pasti merujuk kepada guru di kelas masing-masing, baik murid-murid di atas talian maupun murid-murid yang di rumah, pastikan merujuk sumber kepada guru masing-masing. Baik betul. kita pergi kepada negeri Kelantan. Baik, Cikgu. Ha. Yang ini ni saya yang disebutkan oleh uh, a tadi. Ha yeah. daripada Patelong sampai ke Kuala Terengganu. Nama Patelong. Kuala Terengganu tetapi yeah. dimiliki oleh kerajaan Kelantan. Mm -hmm. Jadi Kelantan sebagai daripada negara Patani Besar. Mm -hmm. Ha negara Patani Besar. Waktu tu kita tak sebut Siam lagi. Yeah. Kita sebut dia Patani Besar. Dia asaskan oleh Raja Sakti I pada tahun 1650. Baik. Kemangkatan dia eh, kemangkatan uh, pemerintah terakhir Patani Besar iaitu Raja Bahar 1670 menyebabkan Kelantan berpecah kepada dua wilayah pemerintahan iaitu Kelantan Barat berpusat di Kota Kubang Labu dan Kelantan Timur yeah. berpusat di Kota Pangkalan Datu. Mm -hmm. Dekat sini yang menariknya Kenapa Yang tu, itu cikgu? tadi di peringkat awal Kemudian Baik. baru dia transform Dia bertukar mm -hmm. <laughs> Kepada kerajaan yang semasa ni ha, Kalau mungkin Tengok-tengok ha, muka Khadijah Dah, dah, dah menunjukkan ekspresi ha, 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 dah, dah nampak tu Dah nampak nama Long Yunus Kerajaan Kelantan tidak akan lari daripada hmm. nama Long Yunus ya iaitu putera pemerintah di Kota Kubang Labu yang berjaya menyatukan kedua-dua wilayah tadi kan selepas dia berpecah tadi yeah. dia dah dia dia dijatuh kemudian dia berpecah kepada dua bahagian negeri mm -hmm. Kelantan. Jadi Long Yunus ini tadi berjaya menyatukan kedua-dua wilayah ini dan mengasaskan kerajaan Kelantan yang bersusul galuh sehingga hari ini eh. ya. Yeah. Bersusul galuh sehingga hari ini kerajaan Kelantan pada tahun 1762 bersusul galuh sehingga hari ini menaiki takhta dengan gelaran Yang di-Pertuan Kelantan waktu Baik. itu ya. Eh? Ha okay. dan yang paling penting ha Baginda mendapat pengiktirafan daripada Sultan Terengganu. Maksudnya waktu ini mm -hmm. tadi yang Kuala Terengganu tadi di bawah kerajaan Kelantan yang asal tadi yeah. telah pun keluar dan merdeka menjadi satu kerajaan Terengganu. Jadi dia pula iktiraf Kelantan lepas tu. Ah yeah. ha, asalnya dia sebahagiannya, sekarang dia pula mengiktiraf. Ini adalah uh, uh, satu nilai yang kita pelajari dalam mm -hmm. apa yang kita uh, belajar hari ini ya. Ha, apa yang kita belajar hari ini? Maksudnya Betul. Uh, Asalnya dia dikuasai... Membebaskan diri... Dan berlaku simbiosis... Mm -hmm. Di antara ini tadi... Dan mengiktiraf semula... Yeah. Uh, jadi yang berada di bawah... Tak selamanya berada di bawah... Yang berada di atas... Tak semestinya setiap berada Betul. di atas... Akan bertukar akan menggantikan dan masing-masing memainkan peranan masing-masing. Saya -masing. kau memandangkan dulu Kelantan ni sebahagian daripada patani besar mm -hmm. kan. Itu yang kita dapat lihat di sebahagian daerah ataupun uh, di bahagian-bahagian dalam Kelantan tu ada penempatan ataupun ada komuniti-komuniti yang kita panggil komuniti Siam sekarang ni yeah, dan betul. mereka sangat-sangat fasih berbahasa Kelantan yeah. dalam uh, dialek ataupun slang Siam. Slang ha, saya, Siam saya tak betul? nak nak ajuk tak getilah kan, <laughs> kan. Ha kalau kita tengok dekat bla bla yang dekat-dekat dengan sempadan tu ah ha, mereka dah uh, fasih berbahasa Thailand ya. Ya betul. Mm -hmm. Itu sebab satu fakta yang ramai orang tak tahu yeah. tentang negeri Kelantan. Mungkin orang sangka bila sebut Kelantan yeah. hari ini, uh -huh. orang menyebut Kelantan, oh ramainya uh, haji, ramainya lebai kat yeah. sana dan kita nampak identiti uh, uh, agama Islam begitu menebal di sana. Betul. Tapi mm -hmm. jangan terkejut kalau pergi ke Kelantan kita boleh jumpa patung Buddha. Itulah mm -hmm. keharmonian negara kita Malaysia eh. Yeah. Ada patung Buddha yang besar kat Kelantan dan sebagainya kerana mm -hmm. sebelum kedatangan Islam itu sendiri mm -hmm. uh, di peringkat awal ini tadi mereka sangat terpengaruh dengan Hindu Buddha yang dibawa daripada Dia dia, uh, ya. merupakan ya. kepercayaan asal penduduk-penduduk uh, di Tanah Melayu mahupun Nusantara. Ya, eh. dan lokasi-lokasi itu kini telah menjadi lokasi-lokasi sejarah. Ya, cikgu betul. Cikgu, ya, yang kita dapat lihat kalau berkesempatan, kalau tak ada pandemik ini, mesti kita dah boleh pergi buat lawatan, cikgu betul. kan? Betul. Tunjukkan di Malaysia tapak-tapak sejarah, tapak-tapak zaman dahulu-dahulu kala yang kita boleh pelajari. Hmm. Baiklah, cikgu, jom kita teruskan. Kita teruskan. Jadi... Pada tahun 1777, memindahkan pusat pentadbiran ke Kota Galuh di timur tebing sungai Kelantan. Baginda juga telah mengarahkan pembinaan masjid, kampung, laut yang merupakan simbol pentadbiran Islam di Kelantan. Maksudnya ketika hmm. ini, Islam telah datang. Betul. Hmm. Ha ini yang Masya sebut tadi tu. Ha ya. ini yang Masya sebut tadi tu. Yang ini perkara menarik ni ah, ini ini ni. Yakitulah legenda pemerintahan raja perempuan dalam kerajaan Kelantan seperti yang uh, Wan Khadijah uh, ceritakan pada kita tadi ni Cik Siti Wan Kembang memerintahkan wilayah tebing sungai lebih yang kini dikenali sebagai Kampung Cali. eh hmm. pada awal abad ke-17 Kijang merupakan binatang kesayangan baginda yang dijadikan antara simbol pemerintahan kerajaan baik tapi yang saya nak menarik perhatian Apa semua murid-murid di rumah maupun yang di studio mungkin Nisa juga yeah. boleh cuba kita tengok cuba kita tengok ok Raja ini agak-agak gambar ni kita ada jumpa tak hari ni ada tak kita jumpa di mana-mana Ah ha, ini wang emas Kelantan ya semasa pemerintahan Cik Siti Wan Kembang tu. Okey hari ni kita ada jumpa tak gambar ni kat mana-mana? Macam kenal. Macam kenal. Hmm. Ha yang Rasanya macam selalu je jumpa. Macam juga, ya? selalu, je, ha, jumpa. Macam ha, selalu ha. je jumpa. Macam selalu je jumpa. Apa tu selalu je jumpa? Siapa hmm. tahu? Siapa tahu? Siapa tahu Iman? Siapa tahu? angkat tangan tadi? Agak-agak ni ha dekat mana kita boleh jumpa gambar ni? Masha Masha angkat ye, tangan. Ya Masha ya Kita boleh jumpa gambar tu dalam duit. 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 Ah. Zoom sikit masya, bagi nampak. Dekat ha. situ ya. Lambang Bank Negara. Negara. Ha. Nampak tak? Lebih kurang. Dia tak yeah. serupa tu. Tapi mungkin. Mm -hmm. Mungkin. Asasnya untuk logo dekat Bank Negara tu. Baik. Kita ambil daripada sini. Kan rupanya yeah. tu lebih kurang. Setiap orang merupakan rakyat Cik Siti Wan Kembang hari ini. Yeah, Semua ada dalam poket kan? Adalah paling-paling ha. untuk biru. Ya, yeah, ha. ada yang biru. ada Nak yang, yang purple. besar sikit warna ungu. Ya, yeah, waktu tu warna emas je. Sekarang yeah. dah macam-macam warna. Ya, yeah, nanti ha. nak raya nanti disebabkan kita ada penjarakan fizikal dan sebagainya. tak apa, duit raya boleh secara transfer online je. Ya, yeah, kita scan QR code saja. Yeah. <laughs> Baik, kita ke negeri yang keseterusnya. Baik. Kita Jom. ke negeri yang keseterusnya iaitu negeri Perlis. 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 Siapa yo, yang yo. akan mencerita tentang Perlis? Siapa nak kongsi ni? Ya, Syuhada. Ya, Syuhada. Teruskan. Pada peringkat awal, Perlis merupakan bahagian daripada wilayah Kedah. Ya. Yeah. Sultan Muhyiddin mm. Mansur Shah telah membina kota. Kota hmm. Senar yang menjadi asas kepada perkembangan bandar Kangar. Hmm. Sultan Yahudin Mukarram Shah I telah mengasas dan membangunkan Kota Kayang dan baginda mangkat pada tahun 1688 dan dimangkat. Kamkan di Kota Kayang Pelis. Baik. Kota Kayang. Sultan Diyuddin Mukarram Shah II membangunkan Kota Kayang II semasa menjadi raja muda membentuk Mukarram Ra'arau dengan melantik Syed Harum. Syed Harum Jamalulain sebagai penghulu pada tahun 1798. Mm -hmm. Pada tahun 1843, Siam mengiktirafkan Syed Hussein Jamalul sebagai pemerintah negeri Pelis dengan gelaran Pia Sokaram Ramu Wicit Wilis Atmara Pia Pelis. Cik Hussain Jamaluddin telah menjadikan Arau sebagai pusat pentadbiran. Ya, Aha. terima kasih syuhada di atas penjelasan dan perkongsian kepada kita semua di sini. Macam mana cikgu dengan kerja rumah mereka? Hmm. hmm. Double thumbs up Double thumbs up Untuk <laughs> Double mereka Double thumbs up ha. Okay bagus Mungkin sebab bulan puasa Ya yeah. Masa banyak Mungkin antara Rokaat tarawih tu Dia baca buku ni yeah. Ha. Dia bawa buku Okay habis dua rokaat Buka Habis dua rokaat Buka ha, kan Uh, yeah. Jadi betul ya. Eh? Uh, macam yang Syuhada kongsikan dengan kita hmm. tadi tentang pelis. Sampai sengit-sengit mulut dia nak nak menyebut D.D. diau diau tu kan. Cikgu nampaknya <laughs> ada banyak nama-nama yang saya rasa begitu asing lah kalau kita nak sebut sama betul. sekarang ni kan. Sebelum cikgu pergi kepada penjelasan dan juga penerangan berkenaan dengan kerajaan pelis. Kita akan berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Didik TV KPM KPM. di didik TV KPM bersama saya Nisa Masih bersama Cikgu Ridwan dan juga kawan-kawan saya dari SMA Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan Jom Cikgu kita teruskan dengan kerajaan Perlis kita Cikgu. Baik, kerajaan Perlis. Okey, sebenarnya apa yang disampaikan oleh Nabila Syuhada tadi yeah. telah melengkapi semua sekali hmm. cuma di hujungnya Syed Hussein Jamalulai telah menjadikan Arau sebagai arau. pusat pentadbiran yeah. ketika itu eh. Uh, Masya, uh, tak, tak ada maklumat tambahannya untuk kali ni kalau tak dia sentiasa ada dia maklumat tambahan tak ada eh uh, untuk kali ni tak ada <laughs> uh, kalau tak kita baru je cikgu haa, ha tapi kita suka murid aktif macam ni ya yeah. yeah. okey jadi di situlah ya uh, telah jadikan araw sebagai pusat pemerintahan dan akibat daripada negeri-negeri ini tadi kalau tengok macam biasa kata tadi yeah. uh, nama tu agak pelik dan itulah uh, nusantara ketika itu yeah. eh nusantara ketika itu alam Melayu ketika itu yang nama-namanya banyak terpalit dengan yeah. uh, Hindu Buddha dan sebagainya ha kan kan kan, kan dia dah angkat tangan ya ha, yeah, teruskan ya ya masyaallah ya ah buka mikrofon okey Masya untuk pengetahuan semua, ya. Yeah. Wilayah Setol kemudiannya telah diserapkan sebagai wilayah Siam. Manakala Kubang Pasu kembali menjadi sebahagian wilayah Kedah pada tahun 1859. Dan bunga emas, emas merupakan sepokon bunga emas dan perkakas pengiring dengan kadar yang ditentukan oleh pihak raja dan kerajaan Siam. Bunga emas dihantar ke Bangkok Setiap 3 tahun setiap tanda persahabatan dan menjamin keselamatan. Menjamin keselamatan. Bagus sama Aisyah ni. Bunga emas pandai jadi sikit maklumat yang yeah. orang tak sebut eh. Dia dapat. Ha, Betul. Kebetulan keluar bunga emas, triggered memory dia. Ha, Betul. ini pelajar yang baik. Baik. So, uh, ini adalah bunga emas yang disebutkan mm. oleh Mahsyar tu tadi ya. Eh. Jadi saya rasa untuk Kedah jelas kat situ. Nabila dah kongsikan kita maklumat yang lengkap dan yeah. ditambah dengan maklumat tambahan oleh uh, a tadi, saya rasa lengkap. Mm -hmm. Tak perlu kita nak ulas lagi. Maksudnya pelajar kita dah buat homework yang baik dan kita sahkan dia. Baik. Baik. Cikgu. Kita teruskan kepada bahagian kedua tadi. So, kita habis tentang kemunculan negeri-negeri empat buah negeri tadi. Yeah. Kedah, Negeri Sembilan, Kelantan dan Perlis. Perlis. Sekarang kita pergi kepada Apakah hubungan hmm. di antara keempat-empat buah negeri ini tadi? Yang mana berpecah kepada dua iaitu hubungan perdagangan dan hubungan diplomatik. Baik. Baik. Jom. jom. Homework cikgu dah bagi, betul? Saya dah kata buatkan nota tentang hubungan ni betul ke tak betul? Dah buat ke belum? Siapa tak buat kita jumpa dengan PK Ham sekejap lagi ya. Ha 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 jangan sampai cikgu call. Saya yakin kawan-kawan saya dah buat cikgu. Misty. Mereka ni setakat ini homework tak pernah fail. Tak kan? pernah fail. Betul tak kawan-kawan? Ah -kawan? ha, betul. betul. Ha, tengok dia penyangguk tu macam nak tak nak janggut kan. Nasib baik kita okay, ada backup ya. Baik yeah. kita teruskan. Uh, hubungan perdagangan. Baik, siapa nak mulakan? Tunjukkan dia punya hasil kerja untuk. Okay, Nabila sudah ada. Ha, Nabila, teruskan Nabila. Ya, tunjukkan Nabila. Oh, banyak nota ni ha. Cikgu. Silakan. Uh, hubungan diplomatik okay. tentang pengiktirafan. Pengiktirafan. Pengiktirafan, baik. Ber pengiktirafan bertujuan mengesahkan Sultan sebagai pemerintah. Hal ini mewujudkan hubungan antara kerajaan berdaulat yang mempunyai taraf yang sama. Contohnya. Pada tahun 1775, Sultan Terengganu telah mengiktiraf kerajaan Kelantan yang telah disatukan di bawah pemerintahan Long Yunus. Baik. Ah, hmm. Pengiktirafan ya, yeah. pengiktirafan. Baik, seterusnya. Okey, siapa nak kongsi bahagian siapa dia? Siapa lagi? Siapa lagi? Yeah, Okey, Iman. Iman. Ha. Silakan. Ha, ah, tunjuk bagi nampak. Ha. Okey. Silakan. Ha. Uh. Hubungan diplomatik dengan pertahanan ah, Tujuan pertahanan. memastikan kelangsungan sesebuah negeri Dan mengekalkan kedaulatan sesebuah negeri daripada campur tangan kuasa lain Contohnya pelantikan Longgafa dari kerajaan Raymond sebagai Perdana Menteri Kelantan Merangkap yeah. Panglima Perang telah membantu mengekalkan keamanan di negeri kelantan di negeri Baik. kelantan okey bagus okay, seterusnya ha dia ada tiga tu mana ada satu lagi ada lagi satu hmm, Siapa? Hubungan diplomatik okey ya. siti khadijah silakan saya akan terangkan dari segi perkahwinan okay. perkahwinan Perkahwinan diraja antara sesebuah kerajaan merupakan amalan tradisi kerajaan negeri-negeri Melayu. Perkahwinan diraja ini akan mengukuhkan hubungan dan menjamin kedaulatan sesebuah kerajaan. Contohnya, Cik Kwan Puteri Long Yunus dikahwinkan dengan Tengku Muhammad Putra Sultan Terengganu maksud mm -hmm. perkawinan okay. dikawinkan mm -hmm. untuk mengukuhkan kedudukan. Baik, seterusnya itu tadi adalah dari aspek hubungan diplomatik. Kita yeah. pergi kepada hubungan perdagangan. Ada siapa yang sepatutnya buat hubungan perdagangan? Siapa? Okey, Masha. Masha Tunjuk Masha. Wow. wow. Okay, kanda baik kala. Hmm. Apa yang anda telah buat homework tu Masha? Sila kongsikan kat. Yeah. Untuk pelabuhan hubungan antara kerajaan hmm. berlaku melalui aktiviti perdagangan di pelabuhan. Okay. Contohnya Kedah, pangkalan Lembah Bujang, pangkalan Kuala Merbuk terletak di Sungai Merbuk, pangkalan Kuala Muda di Sungai Muda hmm. dan Sultan Muhammad Jiwa 1472 hingga 1506 telah memperkemas penggunaan mata wang Kedah di pelabuhan. Yang kedua, yeah. untuk Kelantan, pangkalan Galoh yang bermaksud pangkalan Permata dibina di Sungai Kelantan. Menggunakan mata wang logam dina dalam urusan perdagangan sejak tahun 1181. Mm -hmm. Yang ketiga, Perlis, pelabuhan Kuala Perlis di Sungai Perlis. Pekan Kanga yang terletak di pertemuan cabang anak sungai Perlis menjadi tempat pertemuan perdagangan. Akhir sekali negeri sembilan, pangkalan di Sungai Linggi dan pedagang dan rembau menguasai aktiviti perdagangan dengan pedagang luar. Ya terima kasih Masah. Itu daripada sudut ni. perdagangan. Betul. Itu perdagangan ya. uh, untuk keempat-empat negeri itu. So, perdagangan baru satu aspek. Aspek yang kedua untuk perdagangan. Siapa yang akan Afifa. Afifah. Afifah. Ya, teruskan Afifah. Buat barang dagangan Baik Kekayaan hasil bumi dan keperbagaian jenis barang dagangan Menjadi tarikan pedagang tempatan dan dari luar alam Melayu Perlis perdagangkan beras dan biji timah dengan negeri tirai mm -hmm. dan siap. Negeri sembilan memperdagangkan biji timah, siri, kanyu baharu dan kapu baru dengan Johor dan Melaka. Baik. Tidak memperdagangkan emas, surai, beras, karam, damai dan kapu baru. Manakala pedagang dari Perak, beras Perak dan Melaka membawa buaran dagangan seperti arah kayu, papan yeah. dan ikan seri. Dan Kelantan semua perdagangan emas dan dikunjungi peniaga dari dalam dan luar kepulauan Melayu. Baik, terima kasih terima Afifah. Terima kasih. Macam mana Encik Ego? sekerja mereka. Hmm... Menarik dan melalui pembacaan yang boleh saya katakan lengkap eh. Maklumat yeah. itu tepat Betul. Ah, Maklumat itu tepat iaitu Kalau kita tengok Ianya akan pergi kepada Ha hubungan kerajaan Kedah Kelantan Perlis dan Negeri Sembilan tadi ada terbahagi kepada dua iaitu Baik. hubungan diplomatik dan hubungan perdagangan hmm. diplomatik Itulah tadi perkahwinan, yeah. uh, mengesahkan pertabalan hmm. uh, eh? dan daripada hubungan perdagangan tadi kita tengok kita ada dua yang disebut tadi iaitu uh, perlabuhan. Yeah. Uh, semua negeri yang kita belajar hari ini ada perlabuhannya dan Betul. perlabuhan itu memainkan peranan dia sebagai perlabuhan yang menghubungkan antara kerajaan dan barang dagangan. Setiap negeri Betul. mempunyai barang dagangan sendiri yang mungkin diperlukan oleh negeri lain menjadikan hubungan terjalin antara Baik kerajaan. Baiklah. Kita telah pergi kepada empat kerajaan hari ini iaitu kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan juga Perlis. Oh, Cik cikgu, mungkin cikgu boleh berikan ataupun uh, rumuskan apa yang kita telah pelajari setakat ini. Silakan cikgu. Baik. Kalau kita tengok Mhm. Uh -huh. Daripada apa yang kita belajar hari ini, yeah. keempat-empat buah kerajaan diasaskan mungkin mempunyai jarak di antara tahun pengasasan awal. Dan antara satu kerajaan dengan satu kerajaan yang lain, Baik. Walaubagaimanapun bagaimanapun kesinambungan daripada kerajaan ini menyebabkan akhirnya kerajaan-kerajaan uh -huh. ini dapat wujud bersama-sama dalam satu selemasa. Di dalam satu selemasa ini menyebabkan akhirnya keempat-empat kerajaan ini tadi menjalinkan hubungan di antara satu sama lain, dan hubungan ini adalah penting. Mm -hmm. Kenapa penting? Untuk menentukan kukuhnya sesuatu kerajaan, yeah. dia perlu mendapat sokongan dari kerajaan lain. Mm -hmm. Dan untuk mendapatkan sokongan, pelbagai-bagai kaedah boleh digunakan. Mungkin boleh guna antara macam kita gunakan bunga emas tadi yeah, atau betul. mungkin kita boleh gunakan kaedah perkahwinan. Kekawinkan okay, putri daripada kerajaan ini dengan putera kerajaan ini supaya yeah. terbentuknya. Yalah, kalau dah besan kena serang nanti, besan mesti tolong dia tak? Ah, jadi okay. di situlah membentukkan dia punya tu, dia punya uh, mutual uh, yeah. kegunaan bersama di antara kerajaan tersebut Baiklah, terima kasih banyak-banyak Cikgu Ridwan dan terima kasih kepada rakan-rakan saya dari SMA Datuk Kerana Petra Makmur Negeri Sembilan kerana banyak yang saya pelajari pada hari ini diharapkan yang di rumah pun terus sama banyak belajar dan mengambil nota Saya ucapkan terima kasih sekali lagi Cikgu Ridwan Terima kasih kepada para penonton kerana setia bersama-sama dengan kami. Kita akan jumpa lagi di episod seterusnya di Teras Dirik TV KPM. Assalamualaikum

Aku besar, kan ku ingat selalu KPM.